Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam pramugara semua. Ada bersama dengan saya AI Udin Geram. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam geram-geram semua. Ladies and gentlemen, Faiz Geram. Run. Mami. Baik, Udin. Udin, Udin buat sekat rambut dah Udin. Daddy dalam. Daddy lami. Mami, mami penat ke? Nah, korang kan sana. Sini penat dah. Ha? Nanti kau dah kena potong RM20 kan hari ni? Kita dah pas kat awal lagi. Ayuh, pas kat baru masuk. Alih, Alih. Pas kat baru masuk. Eh, abang dia bagi lah. Sebab pukul 10.15 baru ambil gambar. Lawan Umi, lawan. Mami lawan. Ha? Uncle Amin. Biar. Kenapa muka Udin macam Uncle Amin? Kenapa muka Uncle Amin lagi yang terbaik Udin sekarang? Sebab Udin botak. Sebab Udin tetik lagi. Alamak, ada Udin. Umi nak pakai koking. Okey. Udin tak ambil. Hai semua. Hai. Udin here. Nama dia Udin. Udin. Napa sangat tak siapa Udin. Udin. Tak bu yang pakai. Tak boleh lawan Nisa AI. Ini Udin lawan. Udin apa kata apa? Seharian seharian bersama kau. Eh diamlah Umi. Udin buat konten seharian bersama kawan-kawan Mami, Umi, Mama. Boy Udin kecil lagi. Jangan lah pegang. Ni Daddy punya lah. Anti-nest. Kau ambil anti-nest. Nanti balik sekolah, jumpa van putih jangan ikut tau. Kenapa? Jangan. Ikut je budak macam ni kena ikut. Nanti kena jual. Okey, nanti kita. Dia ikut je, nanti dia bagi makan. Dia makan je semua tu. Udin puasa lah. Bagi dekat mam. Aku nama apa? Kakak. Dok. Kakak Bob. Bukanlah. Aunty Aira. Aunty Aira. Tak nak lah dia anak-anak macam ni botak. Apa makan-makan dia orang? Tak ada duit kan nak beli sendiri? Ni makanan saya. Oh, ya ke? Mami boleh habis. Hai, Aunty Potter. Dia diam je. Dia diam je. Sorry, Aunty. Budi munafik. Budi kan? Munafik. Dia jahat. Ini problem. Pahala kau. Budi munafik. Mami pun? Ha? Mana Mak Udin? Ada lagi seorang. Kandung? Mama. Mama tu siapa? Mama Mimi. Aku jadi nenek. Makin tak boleh bagi makin ni. Okey. Udin boleh beli sendiri lah. Sibuk je. Udin, dah. Udin dah popular. Udin dapat review. Uyoh. Ada review ke? Kau mana ada review? Uyoh. Udin dah popular lah sekarang. Belagak Udin ni. Bukan belagak. Udin bangga jadi Udin. Udin ada review. Barang ada rambut. Riaknya. Kuku baru tahu. Apa Udin! Udin dah pakai benda. Apa duduk dalam kegelapan dah lah hati gelap. Beradik Aisyah dengan tingkah ke? Yang transformasi hari tu? Kenapa tak join? Hah? Yang mana? Yang wapak tu Udin tu. Oh tak. Dia dah berubah lah. Hari tu jadi macam tu. Udin nak jadi
dia dah ada masalah. Botak! Botak! Botak okey. Mama. Botak! Siapa Mak? Umi. Siapa Mak? Umi. Siapa Umi yang? Hang lah bodoh ni. Umi aku. Umi. Jangan shaming Udin. Bukan sebab apa? Sebab Udin tak ada rambut. Pipi Udin tak merah hari ni. Bukanlah fizi-fizi. Sebab Han tak ada rambut. Botak. Udin, nak review tak? Shampu. Shampu. Pomade. Udin kecil lagi, Udin tak boleh pakai. Oh, pot dia lah tu. Pot pak ni je, sarum je. Apa tu? Shampu kena pakai lah. Udin, Udin. Udin banyaknya duit. Siapa bagi Udin duit? Udin beli kamera, kamera baru. Udin dapat review lah? Tak, dia korang bagi. Salah fans farmi. Udin dah sapu semua dah. Fans farmi, kami semua Udin sapu. Udin dah sapu semua dah. Hari tu ada sapu semua. Huh. Mana sapu ni? Ada. Sebab ni daddy punya kerja, bukan Udin. Huh. Seluar hijau parti mana ni? Udin, bedak tak cukup dah. Tak nak bedak terabur kan bubur. So, ini bukan bedak ni, susu Dupro. Susu Dupro. Kalau Udin anak orang kaya, tengoklah. Gaji berapa? Gaji berapa? Semua banyak. Siapa bagi hal susu? Mama. Mama pun tak termasuk nak bagi hal susu kan? Dia minta pengaku hal Mama sibuk. Mama sibuk dengan red kereta. Kereta tak cantik pun. Cakap tak cantik. Cakap tak cantik dengan Adi dengan Mama. Sebab masa Mama ambil gambar tu, Udin tak ada kat sebelah. Tak cantik lah kereta tu. Ada badut lalu. Tapi kacau kena dia tak. Tak nak. Saya kat yang jadi mumia. Jadi mumia. Mumia. Syai. Takutlah. Udin kalau Udin kalau Udin cuba break dance. Oh. Taklah. Kalau Udin tak sayang mami dengan umi. Aunty Isha nak tengok tak Udin black dance? Aunty Isha! Aunty Isha! Nak tengok tak Udin black dance? Tak nak. Biar Azhar pula boleh sini. Tak nak. Tu Mak, Mak. Tu Mama sampai dah. Mama. Bagi isu ke? Bagi isu ke? Kenapa? Ingus dah terlejut. Biasa budak-budak ingusan. Mana matang. Percuma duit YouTube banyak, tisu pun tak pandai beli. Mama. Mama baru sampai ke? Tak lama dah. Jumpa bapa tau. Hah? Jumpa daddy? Yes. Daddy kat mana? Jadi dekat. Nak cakap ke? Apa yang ni? Mama saya baru sampai kerja. Udin datang dengan Didi. Kenapa macam tak betul cuci Macam takut-takut je. Sebab dah habis lah bedak. Ada banyak lagi rasanya. Tu tema pun ada lagi bedak. Nanti Mama terpakaikan hati. Hah? Mbak. Kenapa Umi lari? Ada Umi lah. Ayo! Ayo, satu! Dua! Inilah situasi pejabat Daddy. Kak Mami kan? Kau diamlah Udin. Engkau apa? No! Sang. Buat apa? Ya. Mami hari ni cantik nampak mama, macam mama, mama. Mama. Umi. Macam ni situasi office Didi. Semua orang sini siapa? Udin, Udin mesti seronok kan dapat pegang kamera baru. Macam ni, macam ni, macam ni. Macam ni. Udin. Udin. Agak apa? Kau apa?
No, macam Korea. Korea. Korea apa dah? Ha tu siapa ni? Deadline macam mana deadline? Udin kita panggil dia Daddy. Daddy Syami. Panggil Daddy Syami. Daddy Syami. Cium sikit Daddy. Cium Daddy. Kenapa pula ni pagi-pagi je ni? Cium Daddy cepat. Cium. Ambil berkat. Apa benda ni? Cium pipi. Eh jeli lah kepala dogol macam ni. Udin ni boys. Cium. Cium lah sikit je. Alamak. Okay dah. Aduh. Apa lah pisah ni? Macam mana ni? Budak kecil kena dengar cakap mak. Cepat. Sure. Apa ni? Aku kandang lagi mana? Apa ni? Sabar kan kau lah. Cium cepat. Oh, dah lawan. Aku tak angkat, aku tak ada lah nak buah macam ni. Kau faham? Kau faham? Aku tak ada nak buah macam ni. Okey, jadi itu saja konten Pak I. Itu konten no cut no edit tau. No cut no edit. Memang saya nak tunjuklah benda yang sebenarnya apa yang jadi. Dan ending video tu adalah dengan habis gitu je sebab kita orang dah nak start shoot lah waktu tu. So korang tahulah macam mana vibe pagi-pagi sebenarnya. Okey. Jadi sampai di situ saja konten Pak I. Jangan lupa tekan button like, comment, share and subscribe. Dan jangan lupa juga untuk push bell notification supaya setiap kali Pak I post konten korang akan dapat notification. Okey. Pergi ke kedai membeli garam sehingga sepetar macam kayu. Nama saya Pak I Garam. Bye bye guys. See you. Assalamualaikum daripada Daddy Udin. Bye bye.